Assalamualaikum dan selamat datang saya ucapkan kepada tonton dan puan-puan yang telah pun berkunjung ke segmen live kami Bicara Teknikal episod yang ke-149 bersama dengan Cikgu Hazlan dan saya Boboi Siti sebagai host anda Jadi malam ni jangan terkejut DJ Pak Su tak ada uh, Untuk sepanjang minggu ni beliau uh, ada hal-hal personal jadi saya akan menggantikan DJ Pak Su sehinggalah ke hujung minggu ini Jadi tonton dan puan-puan Uh, terima kasih sekali lagi uh, kerana sudi join kami. Kepada mereka yang baru sahaja mengetahui mengenai CTC FM, TV CTC.FM, TV CTC sedikit sebanyak mengenai kami, kami merupakan satu badan orang kata content creator yang menyediakan kandungan-kandungan eksklusif berkaitan dengan dagangan mata wang ataupun forex. lah Semua konten-konten ini -konten kami sediakan secara percuma dalam bentuk analisa, education dan juga entertainment dan boleh didap didapatkan secara percuma di Facebook kami, di Twitter kami, Instagram kami, website kami ctc.fm dan juga TV ctc.fm dan juga Telegram channel kami. Make sure tuan-tuan dan puan-puan follow, like dan subscribe sebagai tanda sokongan. Jadi sedikit sebanyak mengenai segmen membicara teknikal ini. Ini merupakan satu segmen di mana kita membincangkan pergerakan pasaran mata wang dari sudut teknik BBMA selama satu jam. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan sebarang isu barang soalan, ada apa-apa nak request pet, tinggalkan di ruangan komen. InsyaAllah saya akan bacakan. Dan juga segmen-segmen lepas yang kita dah pun keudarakan boleh ditonton ulang semula di Facebook kami, CTC FM, page yang sama. Ataupun di YouTube channel kami, CTC Jarak FM. Dan seperti yang saya sedia maklum, Uh, dekat YouTube kita masih lagi tak update pada yang latest tapi boleh tengok di Facebook page CTCFM lah okey dan seperti biasa uh, kami di CTC ingin mengambil kesempatan ini untuk menyeru kepada tontonan dan puan-puan uh, memandangkan kes COVID-19 kita kembali mendadak eh kes lokal kita dan dijangka kembali ke tiga angka jadi kami menyeru tontonan dan puan-puan untuk sama-samalah kita patuh kepada SOP yang telah dikeluarkan oleh KKM dan MKN supaya kita dapat Uh, orang kata capai sifat COVID-19 di masa hadapan. Pakai face mask, guna hand sanitizer dan amalkan social distancing. Alright. Jadi kita bacalah sedikit komen akan <laughs> mereka-mereka yang telah pun kita pada hari ini. Asalnya dekat konti ni Aircon kuat Jadi agak sejuk Sorry kalau suara tu Macam tak berapa kena ah, ha, Jadi tuan-tuan dan puan-puan Kalau ada Apa-apa uh, yang nak komen Mengenai kualiti audio Ataupun video Bagi tahu Macam terkuat ke Terperlahan ke Bagi tahu terus kat komen Nanti saya cuba betulkan Dengan serta-merta Kerana hari ni Saya adalah host Dan juga saya adalah Technical assistant Untuk segmen kita Pada malam ini Jadi terima kasih kepada Azrin Abdul Tarmizi Ismail Security Guard M. Nizak Parwan Nur Azmi Hairuddin Fitri Hakim Dan semua Seramai 80 orang yang sedang menonton ini Terima kasih kerana datang dan Selamat datanglah. Diharapkan perkongsian kita pada malam ini sedikit sebanyak dapat membantu trading plan anda. Tanpa membuang masa, saya menjemput cikgu kita, cikgu Hazlat Hashim. Apa khabar cikgu? Baik, alhamdulillah. Apa khabar perempuan malam ni? Alhamdulillah, baik juga cikgu. Ok, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan di luar sana? Malam ni kami berdua Ah, DJ Pak Su dia ada urusan uh, keluarga yang perlu diselesaikan yang perlu diutamakan. Ah, Entah. itu penting tuan-tuan. Sebab kalau urusan keluarga tu bukan nombor satu, memang kita susah untuk kita nak meneruskan kita punya kerja-kerja harian. Okey, ah, alhamdulillah malam ni malam ke 140 49. 9. Subhanallah. Ah. Subhanallah. Dan sampai 150 dah cikgu. <laughs> dah dah memang betul tahu, 3 tahun 3 tahun saya kata wow. <laughs> Allahu akbar. Rasanya masa berlalu sangat pantas, Tonton. tuan, -tuan. Dan uh, sebelum saya terlupa uh, sebab sesi seterusnya adalah minggu depan hari Selasa, jadi saya nak ucapkan selamat hari raya Aidil Adha pada Tonton semua dan uh, tahniah pada sesiapa yang telah pun mengikut, menyertai kurban uh, dan um, tahun ni macam saya tonton di taman, saya di uh, taman di Kajang. Kami di sana memang sebelum ni tahun-tahun terdahulu uh, dah 5 6 tahun terdahulu sememangnya so kami ramai-ramai akan sembelih dan sembelih lapah uh, potong sama-sama dan bagi kepada yang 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 apa yang sepatutnyalah ah uh, uh, semua eh. dan uh, tahun ni lah, al maklum dengan uh, coronavirus jadi apa yang kami buat kami, sebab kami melihatkan SOP memang sangat ketat betul, uh, diberikan oleh pihak kerajaan jadi apa yang kami buat saya rasa ramai yang buat juga kami minta kepada tempat-tempat yang menyediakan pengematan penyembelihan Disertakan semua dan yang tahu sampai dan kami akan potong-potong sikit-sikit macam beberapa kilo yang kami tentukan dan kami akan serahkan kepada yang berkenaan. Kiranya dekat ha. masjid tu hanya sekadar pusat agihan. Yes, betul betul betul. betul. Jadi so isu yang besar tuan tu adalah coronavirus dan kita tahu macam babo cakap tadi dah pun masuk ke dua digit. Ha, yang kita sangat-sangat risau sebab dah nak public holiday ni tuan-tuan. Betul. Saya pun merancang nak pergi ke PD sebenarnya. Saya <laughs> <Hey>, dok <don't laughs> risau ni sebab tiket dah lama dah. <laughs> Allahu akbar. Dok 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 terfikir kan risau juga tuan-tuan tapi Moga kita semua dapat bila kita bergerak kita dalam keadaan yang terkawal. Betul. Uh, macam biasa, social distancing sangat-sangat penting. Dan bila kita keluar, betul. Oh. Uh, alright, untuk kita punya keselamatan lah. Okey, alright. Um, um, saya rasa bagi sesiapa yang telah pun melihat ataupun selalu merujuk kepada uh, saya punya posting-posting ada di wall. Posting yang ada di Saya punya channel nasu StreetFX Saya rasa tuan-tuan tentu nampak Hari ni um, Saya beri pair tentang JPY Bentuk-bentuk okay, yang sangat jelas um, Seperti apa tuan-tuan nampak Tuan-tuan boleh lihat dekat uh, Para masing-masing Kita yang saya tunjukkan sekarang adalah uh, 6 pair uh, 6 pair JPY Yang mana tuan-tuan kita nampak bahawa Pergerakan-pergerakan Ada bentuk-bentuk yang Yang sama Yeah, ada bentuk-bentuk yang sama dan juga ada bentuk-bentuk yang mana yang telah mendahului sebelum tu. Jadi kalau saya nak teruskan tuan-tuan nanti kan saya terlupa. Ah terlupa macam bestilah kan. <laughs> Bulan bintang <tuk> penyeri malam, waktu hmm, rehat setelah penat bekerja. Jika perjalanan market masih lagi kelam, sabarlah menunggu walaupun teruja. Ha. Uh. <laughs> macam Jadi, patung peringatan je aha, tu, Betul <laughs> Peringatan utama pada saya tuan-tuan ha. Tengok makin geram kan Rasa nak belasah je kan Jadi um, Apa yang saya buat Macam contohnya tu, tu nampak di depan ni uh, P P PJPY eh. um, Saya selalu melihat Turutan-turutan ataupun Ataupun uh, susunan Susunan-susunan pair Yang mana bagi saya Personally yang saya suka melihat enam kotak ni serentak adalah mana-mana pair yang ada currency JPY, mana yang mana pair yang ada currency NZD dan juga AUD. Kenapa? Sebab ketiga-tiga currency ni boy, pergerakan dia ni sehala. Senang nampak. Satu pair akan bergerak dan pair tersebut akan memberikan suatu petanda untuk pair yang lain dengan currency yang sama untuk follow. Di situlah kita dapat entry Ha, macam contoh Contoh tuan-tuan Tuan-tuan nampak di depan ni Di depan ni ada 6 pair JPY sebenarnya Di top left adalah AUD JPY Okay Bawahnya adalah NZD JPY Tuan-tuan Saya selalu Akan rapatkan antara AUD dan NZD Sebab kedua-dua pair ni tuan-tuan Dia ni adik beradik Ah, ha, Lokasi negara pun Geografi di, as, as, pun as, sebelah -sebelah. Secara geografi <laughs> Um, dia memang di kawasan Asia Oceania sana hmm. tu Atas sekali benua Benua Australia punya lah besar bagak eh. Bawah dia ada Ada New Zealand, ada Tasmania Semua sekali lah Dan tuan-tuan boleh lihat bentuk Contoh Saya ambil contoh ni Macam berapa boleh tengok sekali AUJPY eh. Bentuk ni Dia dah turun Dia turun Allah Allah Dia turun Di sini Kemudian Dia buat sideway eh, Buat sideway Dan bentuk ni sebenarnya InsyaAllah Agak ikut bentuk yang kat bawah ni dia turun Dan dia sideway Dan dia terjun. So cikgu nak cakap DJVY pun Ada probabiliti akan turun Memang terjun. macam tu Itulah cerita Sebenarnya tuan-tuan Jadi untuk Dua pair ni Memang satu pair Yang selalu saya Saya tengok Sebab Kalau perhati betul-betul eh, Memang NJ Ataupun AZDJPY dah pun jatuh Tuan-tuan perhatikan ketika ni Signal yang paling kuat Eh signal yang kuat. Saya selalu cerita dalam terutama dalam saya punya group lah. Saya awal-awal bulan eh saya selalu membebel lah. Tapi ujung-ujung bulan -ujung masa saya tak faham. <laughs> Kau tak faham memang saya kena ke lah. Dan uh, begitu juga uh, welcome pada yang akan ber, yang berada dalam saya punya online class eh, pada bulan 8 nanti. Alhamdulillah pendaftaran dah jalan, pembayaran pun dah jalan. Saya akan stop pendaftaran dan pembayaran pada hari terakhir bulan ni. Masuk hari pertama bulan Ogos, saya akan fokus kepada kelas dan sepanjang sepanjang bulan 8 tu saya akan fokus kepada kelas online. Uh, jadi um, siapa yang berminat nak mendaftar kena beritahu awal-awal kan kalau tidak memang uh, saya terpaksa minta maaf. <laughs> Almalum tuan-tuan. Saya all, in, apa all, all in one. <laughs> saya buat admin everything semua saya sebab benda ni bukan buat selalu kan saya cuba mencabar diri saya macam mana saya nak handle kelas online yang saya nak buat sepanjang bulan biasanya boy, boy apa yang saya buat kalau katakan hari kelas uh, kelas hari Sabtu hari Sabtu saja. tentunya daripada pukul 10 pagi sampai pukul 4 petang that's it sekarang dengan fee yang sama fee yang sama saya, saya letakkan 300 sahaja saya cabar diri saya untuk nak memberi support yang termampu yang terbaik sepanjang bulan 8 umpama tuan-tuan siapa yang ada anak pergi hantar anak pergi tuition tu kita bayar tuition untuk sepanjang bulan anak-anak pergi tuition seminggu mungkin dalam uh, 3 kali 1 kali mungkin 2 jam ni tuan-tuan akan bersama saya daripada hari trading Monday to Friday setiap minggu sampai berakhirlah bulan 8. Sama-sama saya akan bising, saya akan bercerita, saya akan berkongsi apa yang saya nampak. Sama-sama kita live trade dalam grup. Don't worry. Itu yang saya buat. Apa yang saya kongsikan adalah apa yang saya buat selama ni. Tentu kalau nak bercerita kat sini, memang banyak dan saya pun tak ingat semua. Tapi bila bila market depan mata, macam macam malam ni, ha, dia, adakan, dia akan keluar macam-macam. <laughs> okay. Dan... dan uh, bagi sesiapa yang uh, bagi sesiapa yang mungkin um, tercari cari entry apa yang saya boleh cadangkan tuan, -tuan boleh fokus kepada AUDJPY eh ha, sebab dia uh, NZDJPY ataupun NJ dah mula membuat jatuhan okey kalau dikatakan saya fokus dua ni saja eh ha, saya katakan okey apakah signal awal yang nak menunjukkan bahawa AJ nak mengikut apa yang NJ buat jadi bila kita dah melihat keseluruhan, saya akan pergi pula kepada satu profil khas untuk AJ AUD DPY. Ah ha, tuan-tuan, <coughs> satu benda yang saya notice eh. Um bila saya buat kelas, rata-rata saya buat kelas, selalunya ramai yang tidak tahu bagaimana hendak nak anda, buat profil. Ah ha, <laughs> tuan-tuan, dia memang tuan-tuan, kalau kita ada satu profil, contohnya saya terletak di port sini kan. Ah ha, di sini. Ni tuan-tuan, nama dia adalah default di sini ada 8 kotak Kalau semuanya kita masuk kat sini Macam mana kita nak baca Memang kelang kabut kan, kan. Kan. Memang kelang kabut Tak boleh AUD ada NZD Kita boleh tak macam-macam pair Macam mana kita nak buat Kecuali Kalau kita Memang hanya menggunakan Satu TF sahaja okay, Dalam BBMA Boleh guna satu TF Tapi Memang senanglah nak silap <laughs> Sebab apa? Sebab kadang-kadang nampak arah kukuh buy Kita okay, pun BFM nak buy 99. Tapi dia re-interest Jadi sekurang-kurang tuan-tuan Kena ada 3 time frame eh, Dalam BBMA ni Baru kita rasa sangat selesa Kita tahu Kita nampak Makin nak pergi mana ah, Jadi saya amat-amat cadangkan tuan-tuan okay, Cari jalan Untuk nak tahu bagaimana nak buat Nak buat profile ni yang berada dalam kelas saya memang saya akan bising benda ni kena buat tuan-tuan kalau kita nak buat kerja contohnya kita kat rumah lah eh. kat rumah kita berselera kotak-kotak berselera mainan anak-anak berselera baju berselera macam mana nak buat kerja betul Memang kepala tu macam kacau Ui, Keliling semak rasa Tapi bila semua tersusun tuan-tuan eh? Kasut letak tapak kasut Okay, pinggan letak, letak tempat pinggan. Maknanya, setiap barang tu dia ke tempat yang sepatutnya. Maka kita nak bekerja rasa sangat selesa. Jadi, sama juga kita meletakkan uh, profil. Jadi, kalau katakan macam tadi, saya nak melihat yen. Saya letakkan sebagai pair yen. Pam Saya buka, saya nampak. Saya nampak pergerakan cantik. Ush, saya tengok AUDJPY. AJDH4 dan juga NJDH4 ada persamaan dan NJ dah pun terkejun dulu Ah, jadi saya tengok boleh tak nak masuk AJ Then Secara keseluruhan kita nampak maknanya macam kita Macam burung terbang tinggi eh? Burung helang Sebelum belum dia nak mencari mangsa Dia akan terbang tinggi Bila dia dah nampak Baru dia akan Fokus Dia akan zoom Zoom dan zoom Jadi bila zoom Jadi saya masuk pada AUD JPY Saya pecahkan kepada 3 time frame Jadi saya nampak jelas 3 time frame Ah, ha, Kau banyak lagi boleh tuan-tuan At least 3 Nampak Jadi <coughs> Apa yang kita nampak sekarang adalah Baca di weekly, candle-candle di weekly tuan-tuan saya besarkan. Ha, berada di zon tertinggi weekly. Ha, itu nama dia re-entry sell weekly. Jadi bila kita nampak candle kena berada di kawasan resistant atau kawasan kawasan tertinggi weekly pada minggu ni, jadi kita menunggu suatu signal yang menyatakan jatuhan daripada kawasan tertinggi weekly kepada kawasan terendah weekly. Jadi pergerakan adalah sel daripada tertinggi kepada terendah. Clear eh? Okay. Jadi bila kita nampak tu bergerak di weekly tuan-tuan, dia punya full structure dalam BBMA. Extreme, market and volume, arah kukuh, re-entry momentum, semua sekali lah. Berada di time frame 4 jam. Ha, jadi apa yang dah pun jelas, sangat-sangat jelas tuan-tuan, di 4 jam ni kita nampak apa? kita dah nampak satu signal yang sangat jelas namanya momentum sell yang merah ni. Ha, bila ada momentum maksudnya setup re-entry sell di weekly tu dah valid. Dah valid. Jadi signal tu kuat mengatakan nak jatuh. Jadi satu benda sebelum kita rasa ish confident gila dia nak sell, kita mesti tahu apakah bacaan yang akan membatalkan signal momentum sell kita perlu tahu sebab di situlah kita meletakkan mungkin stop loss atau cut loss right jadi signal momentum sell di 4 jam atau H4 hanya akan terbatal apabila muncul bacaan momentum buy momentum sell terbatal dengan momentum buy ok so sekarang candle-candle di 4 jam tuan-tuan yang sekarang ni Dah tak touch EMA 50 Dah berada di bawahnya Dah di bawah Mi BB Apatah lagi top BB jauh kan Jadi inilah zon-zon untuk kita nak mencari entry yang sangat mantap Dan kalau kita nak tengok lebih detail Kita kecilkan ke time frame eh? Ha? Kita kecilkan Jadi sebelah kiri sekarang Saya tukarkan kepada kepada daily Tengah saya tukar kepada 4 jam Dan kanan saya tukar kepada H1 Okey. Apa tuan, tuan nampak kat sini? DIQ1. DIQ1 tuan-tuan, hingga sekarang tidak ada satu candle pun yang membuat macam momentum sell yang jelas. DIQ1. Tak ada. Tak ada. Jadi signal untuk jatuh masih belum ada. Tetapi zone untuk entry tu sememangnya dah ada. Jadi di sinilah tuan, tuan kita mencari mencari entry ter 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 terbaik. Bagi sesiapa yang macam okey kita tahu kita boleh mengambil sebarang risiko kita dah tentukan berapa risiko kita kalau kita silap tuan-tuan dah boleh masuk di kawasan-kawasan yang mana terbaik tuan-tuan adalah kawasan-kawasan makin dalam volume yang biasa saya masuk lah di mana MHV Cell DH1 adalah di antara garisan top BB dan juga mid BB dia dah pun terlepas ha, -ha. jadi tuan-tuan satu benda kena ingat eh dalam trading reality adalah kita tidak sentiasa untuk mendapat set up yang terbaik sebab Kita tak menghadap market 24 jam Betul ha, Itu sebab Saya tuan-tuan saya akui benda ni saya tahu saya pun tak mampu nak melihat Mana boleh tuan-tuan lemah kita buat ni Kita hidup kita bukan tengok cat sahaja jadi apa saya buat Saya sentiasa mencari Zon-zon entry yang terbaik Setiap hari Jadi untuk mendapatkan zone-zone entry terbaik setiap hari adalah bila menggunakan 4 jam tuan-tuan. Zone yang terbaik adalah di antara garisan top BB dan juga mid BB. Ah ha, inilah zone entry terbaik sebab inilah kawasan-kawasan terbaik untuk kita nak sell untuk hari ini. Apa yang berlaku tuan-tuan? Sekarang candle dah pun ke bawah jauh agak dalam berapa pip eh kita tengok sini. Em um, dalam hampir 40 pip daripada zon-zon terbaik harian. Jadi apa kita nak buat? Tuan-tuan, kita kena terima apabila kita dah lewat, kita ada dua benda yang kita boleh buat. Let Sama ada ini. kita ignore sahaja dan kalau tuan-tuan nak masuk juga, tuan-tuan kena kira berapa jarak atau berapa pip yang tuan-tuan sanggup floating. Oh, betul. Cara nak float, oh, cara nak float pula. Cara nak tahu jangkaan float tu, senang ya. Tuan-tuan ambil pada harga semasa, Okay Sampai ke garisan top BB 93 Ambil lah 100 speed Tanya diri sendiri Sanggup, sanggup tak, tak, aku kan. nak float 100 speed <laughs> Kalau tak sanggup Tutuplah handphone tu Tutup laptop Pergi buat kerja lain <laughs> Ataupun go, Ataupun dalam muka sebelah Aku boleh pergi tidur Okay Sama ni tuan-tuan Ini perjalanan jauh Sebenarnya perjalanan Daripada 5-10 weekly Ke 5-10 low hmm. Jadi This one sebab tu tuan-tuan, saya sentiasa melihat pay yang ada dalam kotak ni sebab pastinya akan ada yang bergerak dulu, akan ada yang bergerak kemudian. Yang bergerak kemudian itulah yang saya boleh entry. Okey. Yang dah bergerak dulu tuan-tuan, tuan-tuan tengok sebelah kanan bawah sekali iaitu di UJ. Bapak-bapak boleh nampak di sini ada candle-candle merah Merah menyala turun-turun-turun kan? Betul. Ini adalah candle momentum sell. Jadi tuan-tuan, tuan-tuan nampak kat sini. UJ dah membuat pergerakan jatuhan dulu. Dah membuat bacaan momentum sell di 4 jam dulu. Dah. Eh? Dia buat daripada minggu lepas lagi. Hari Kamis. Bukan itu dia dah buat. Dan pair yang lain. Bila dia buat? Dia buat hari Jumaat. Dia macam delay satu hari lah. Di AJ. Ha, delay satu hari. Jumaat. Um, di NJ juga dia buat momentum sel Jumaat. Di KJ juga Jumaat. Uh, di EJ, uh, EJ, EJ tuan-tuan, dia belum buat lagi. Uh, EJ ni yang rasanya paling lewat. Dan sebenarnya, saya ada post EJ. Uh, saya pun dah melayakan EJ. Alhamdulillah, sedang membiru dan saya bertahan. Sebab ni, tu, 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 tu. tengok tuan-tuan. -teng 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 -teng. Sebab cuma EJH4 ni belum ada momentum sel Jadi, dia akan follow lah. Abang-abang atau buat adik-adik yang lain tu. Jadi ni setup dia Dan saya pun dah masuk Saya tahan je lah Dan kalau GG Haji Matlapah dah keluar Tuan-tuan GG sekarang Sedang membuat retracement Menyentuh garisan 5-10 high Tuan-tuan Pertemuan 5-10 high Dan BBB Satu tanda Satu signal yang Mantul Untuk nak sell Mantul Mantul Mantap Betul Benda ni tuan-tuan Jarang kalau saya nampak Saya tak ambil hukum dia kena ambil <laughs> ok uh, Alhamdulillah kita ada 175 orang tuan-tuan, jadi apa yang saya boleh katakan summarize untuk JPY tuan-tuan fokus untuk peluang sell bagi pair JPY, jangkaan jatuhannya sehingga mana? sehingga ke kawasan support di weekly dalam BBMA, sama ada di kawasan low BBD daily atau ema, uh, sorry low BBD daily atau 5-10 low di weekly itu tempat dia. Alright, mungkin berapa kita boleh tengok soalan-soalan? Uh, okay, kita pergi ha. ke ruangan komen. Ha. Ada satu komen ni betul-betul menarik perhatian okay. saya. Okay daripada Warren Harmawan dia bagi pantun cikgu pantun oh, Allah saya <laughs> saya, saya, saya baca lah untuk dia uh, okay. kupas kelapa untuk hiasan uh -huh. hiasan pakai dengan cangkul uh -huh. eu momentum berterusan uh -huh. bila rasanya re-entry muncul <laughs> terbaik terbaik eu eh? okey <laughs> saya tak prepare nak jawab tengah live entar <laughs> saya nak fikir cuba saya boleh tengok eu eh momentum mantul ke eu ni eu eh okey Hmm. Okey, satu benda tuan-tuan eh. U ni sebenarnya adalah suatu pair yang sememangnya secara direct mendapat impak, oh, impak eh, mendapat impact atau impak daripada kekuatan atau kelemahan indeks USD. Okey, indeks USD ni adalah <coughs> mata wang USD yang di yang dibanding atau didagangkan dengan Uh, kerensi currency utama yang lain Macam GBP U, apa, CHF JPY dan, dan banyak lagi lah Dan mendapat indeks uh, Mana kita tahu Kuat atau lemahnya Jadi Untuk EU ni Kalau katakan saya ada Saya ada buka Okey Nah ha. Tuan-tuan ha. Sebenarnya Saya pun tengok juga Dekat trading view ha. macam macam semalam Cikgu Nonim Dia, Dr. dia Dr. memang Forex. all Dr. Forex memang tengok Saya Um, tengok sekali sekala sebab mata saya tuan-tuan saya mencari benda ni saya mencari indeks USD yang jelas kita nampak ini USD sekarang di daily ada bacaan di weekly ada bacaan momentum sell jadi tuan-tuan bila indeks USD ni membuat momentum sell di weekly tuan-tuan kita dah tahu dah nampak tak kat EU ada momentum buy memang memang kalau indeks USD terjun EU nak punya terbang ok kekuatan untuk nak naik eh tuan-tuan dia nak naik sangat kuat pasal apa eh, kunci dia okey saya bagi satu benda eh apabila muncul bacaan momentum buy sambil sini lah ni jelas contohnya di weekly dan garisan EMA 50 masih lagi berada di atas garisan mid BB maka kenaikan tuan-tuan masih lagi mm, masih lagi kuat jauh nak pergi Ah dan apabila Emma 50 ni mula berada di bawah mid bibi dan merapati low bibi barulah kenaikan lemah. Bapak boleh nampak, tuan-tuan boleh nampak low bibi tuan-tuan kembang setaman. Ha jadi jauh lagilah ia nak terbang sebenarnya. Jadi untuk mencari re-entry tadi. Okey. Satu benda tuan-tuan eh re-entry ni adalah dalam dalam Istilah BBMA Re-entry ni Adalah tempat kita nak Menyambung kita punya Entry lah Atau dalam Istilah-istilah uh, Mungkin dari teknik lain Dia panggil pullback, pullback Atau ya. retracement Okay uh, Sama cerita dia Dan um, Bila menggunakan Garisan-garisan BB Sebenarnya Apa yang saya boleh Kongsikan adalah Okay Re-entry Ini Ini saya punya cadangan eh. uh, Ini sekadar cadangan Tuan-tuan nak ikut atau tidak Mengikut kepada kemahiran masing-masing lah Saya tuan-tuan Setiap hari atau setiap minggu Fokus saya adalah mencari re-entry di dua time frame Sama ada di weekly Atau di daily and full stop Itu saya punya SOP Sebab tuan-tuan Re-entry di weekly Tidak boleh berlaku setiap minggu ketika market rally macam sekarang dan re-entry di daily pula tidak boleh berlaku setiap hari ketika market rally macam sekarang. Ah, maksudnya re-entry di weekly dan di daily jarang-jarang berlaku. Bila jarang-jarang berlaku, bila ia muncul maka lambatlah dia akan habis perjalanan tu. Ah ha, jadi kena bersabar tu sebab saya kata teruja tapi kena bersabar. Ah ha, tapi untuk kita nak mengenal untuk nak mengenal setup setup re-entry di daily saya boleh tunjukkan. Untuk mengenal setup setup re-entry di 4 jam saya boleh tunjukkan. Jangan risau. Okey. <tuh> dan keputusan tuan Nabi, ha, saya re-entry 4 jam dan ke bawah memang saya tak tak layan. Ha, sebab apa? Sebab ke untuk nak tewas untuk nak terkena tu memang ada. Jadi pada saya personally lagi banyak saya entry maknanya lagi mudah untuk saya nak kalah. Jadi saya mengambil satu situasi yang mana jarang-jarang saya entry tapi setup tu kuat. Setup tu kuat. Ah ha, macam tadi JPY tadilah tu setup weekly tu. Okey. Sebelah kiri tuan-tuan saya letakkan daily. Bapak pun boleh tengok sebenarnya hmm. Bapak belum ini ke sisi ni sesi belajar sebenarnya. Ha hmm. macam dalam kelas. Cuma kita masa kita terhad kan. Okey, tengah ni saya letak 4 jam. Kanan ni Bapak saya letak H1. Okey. Bagaimana saya nak detect reentry? Tak susah. Ketika uptrend sebab kita nampak EU tengah naik tuan eh. Ketika uptrend, kalau Bapak tengok di sini, garisan EMA 50 berada di luar low BB. Nampak? Jika kalau kita nampak ni tuan-tuan di daily maka di weekly TF lebih besar adalah re-entry buy. Tu je. Simple aje BB ini. Cuma berani tak wari nak masuk. <laughs> Okey, itu di daily. Jadi tuan-tuan re-entry di weekly ni macam saya kat hanglah. Setup atau um, formula eh, dah beri tahu iaitu re-entry adalah candle yang berjaya menyentuh garisan MA5 dan MA10 kalau buy MA5 dan 10 low bermaksud MA5 adalah 5 candle MA10 adalah 10 candle okay. jadi tuan-tuan secara logiknya untuk muncul bacaan re entry ia memerlukan antara 5 candle ke 10 candle kalau ikut formula tu betul? simple saya, saya, baca, saya ikut apa formula dia saja jadi kalau 5 candle weekly bermaksud 5 minggu. Bermaksud tuan-tuan, untuk re-entry di weekly, sekurang-kurangnya 5 minggu baru muncul sekali. Faham? Faham. That's why, bila muncul re-entry weekly tuan-tuan, dia dah muncul sekitar 30 Jun, sampai sekarang tak ada TP. Sebab dia terus, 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 dia naik. Ah ha, jadi, bila nak menunggu, memanglah lama. Jadi tuan, tuan kena putuskan nak re-entry di daily ke, di weekly ke atau yang lebih kecil. Itu pilihan masing-masing. Yang saya cadangkan adalah weekly dan daily. Saya tahu weekly jarang-jarang berlaku. Tapi daily tuan-tuan, ME5. Jikalau di daily adalah 5 candle daily. Bermaksud dalam setiap minggu, Katakanlah minggu hari pertama setiap minggu tutup trading mana perkiraan candle katakanlah hari Isnin. Bermaksud antara Isnin dengan Jumaat akan muncul sekurang-kurangnya satu candle sorry satu setup re-entry. Itu baru satu pair. Kita ada lebih 30 pair. Mungkin tuan-tuan menghadap macam-macam tu lagi banyak lagi kan. Betul. Jadi kalau satu pair dah ada re-entry kalau 30 pair banyak tuan-tuan. Banyak. Itu sebab saya memang mengejar re-entry di daily sebenarnya. Weekly ni kalau datang, ah ha, memang sedap. Nak menunggu tu yang tak tahan tu. Ah ha, jadi, saya biasa ambil daily. Jadi, untuk nak mengenal daily, ok, saya buat dua kotak lah. tuan boleh nampak lebih mudah. Untuk you, ok, perempuan boleh nampak garisan EMA 50 di sini keluar pada low BB. Nampak Ha, itulah. Jadi, kalau itu berlaku, saya tandakan sekarang ni. Eh? Ini berlaku di mana? Ini berlaku di 4 jam Itulah zone re-entry by di diri. Simple aja. Dan sekali lagi, nampak tak dia menyentuh sedikit EMA 50 dengan low BB. Itulah kawasan re-entry di di Delhi. Nampak tak dia berlaku jarak dia seminggu. Sebab garisan ni tuan-tuan, yang tuan-tuan nampak garisan ni, jarak antara garisan putus-putus ni dengan yang ni adalah seminggu. Jadi, dia berlaku yang ni tarikh sekitar 20 19 18 Jul Julai dan sekali lagi pada hujung minggu lepas dan untuk minggu ni tuan-tuan perhatikan garisan EMA 50 dan LOBB masih belum bertemu bermaksud belum lagi ada sebarang bacaan re-entry buy di daily jadi itu yang saya tunggu ah ha, kalau tuan-tuan kata boleh tak kalau saya nak masuk re-entry berdasarkan kepada 4 jam? Boleh, tetapi risiko ditentukan adalah lebih tinggi berbanding dengan re-entry -re di daily. Sebab ia boleh berlaku setiap hari. Bermaksud dia boleh berlaku sebab untuk berlaku re-entry di 4 jam, again minimum 5 candle. Satu hari ada 6 candle 4 jam. Bermaksud dia boleh jadi hari Isnin sekali. Dia boleh berlaku hari Selasa sekali, hari Rabu sekali, hari Khamis sekali, hari Jumaat sekali. Soalan dia, di antara lima-lima ni, yang mana yang paling betul? Dan yang mana yang akan silap? Kita tak tahu tuan-tuan. Sebab tak tahu tu lah, saya tak nak ambil H4. Ha. Ah, saya nak entry, bila bila masuk, betul. tu saya nak. Jadi, bila saya menggunakan re-entry daily, saya tahu antara hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis dan Jumat, akan keluar satu re-entry di daily. Maka saya tahu, memang, memang betul. Memang betul. Itu sebab risiko untuk mengambil entry di daily tuan-tuan lebih minimum. Dia bukan tak ada risiko. Dia ada. Tapi minimal risiko dia minimum jika kalau dibandingkan dengan time yang lebih kecil. Okay? Itu yang cuba saya kongsikan dan itu yang saya akan terapkan hari demi hari dalam grup online nanti bulan 8. Saya akan bising dan bising dan bising. Saya akan tanya macam-macam lah. Ah, okay. So, di 4 jam, kalau nak katakan ini adalah re-entry re -entry di H4. So, ni saya tandakan, tuan-tuan. Eh. Kalau pergi kepada H1, kita nampak. Nampak tak Emma terkeluar pada sini? Betul. Dia dah berlaku sekali ke sini? Dia dah berlaku sekali sini? Nampak? Hari ni hari, hari, hari selasa. Ni hari Isnin, Isnin. Jumat berlaku sekali. Kamis berlaku sekali. Tuan-tuan, kalau kita entry buy kat sini, bagaimana kalau muncul momentum sell? Ha, Tuan-tuan, jika muncul momentum sel dia h 1, maka terbatallah hari entry buy di 4 jam. Jadi memanglah kita nak ambil entry setiap hari. Tapi bila kita sedar atau tidak dengan adanya entry setiap hari, itu akan meninggikan atau menambahkan peratusan untuk kita kalah. Betul. Jadi kalau kita nak kalau kita nak uh, profit tuan-tuan, kita kena mencari suatu setup yang mana peratusan untuk nak menang tu lebih tinggi daripada yang kalah. Sebab itulah saya bising hari-hari tolong dalam grup cari setup daily. Kalau saya tak jumpa, tolong lain cari al-maklum tuan-tuan, saya pun bukan boleh tengok semua sekali kan. Mungkin ada yang ternampak, eh mungkin ada yang saya terlepas pandang. Ha, kita kongsi sama-sama bacaan daily, InsyaAllah, tu rezeki masing-masing. Okey. Tutup you. Harap dapat untuk menjawab. Tutup you. Mm -hmm diharapkan saudari uh, saudara Harmawan. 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 dari nak. sebut Sejak tu. <laughs> diharapkan tuan-tuan uh, dan puan-puan yang menonton ni yang trade EU diharapkan jelas lah hmm. dengan penjelasan sebentar tadi. Ada satu soalan yang berkenaan. Okay. Uh, dia nak minta cikgu tolong macam mana nak setting Emma cikgu kalau secara oh. ringkas. Ni. Okay. Nak setting Emma. Emma 50. Okay sekarang saya buka ni tuan-tuan. Saya make naked lah eh. Naked chat. Naked chart. Kalau orang tak pernah dengar, cap bogel ke? Dia candle lah tuan-tuan. <laughs> candle. Ha, ah, macam <laughs> ni lah. Itu je. Itu je. Okey, Apa saya buat? <coughs> saya tekan control. Ha, ah, ini jaga orang lama lah. Orang lama. Kita dulu masa saya zaman saya bekerja tuan-tuan, kita tak ada mouse. Oh uh, pakai trackpad. Ah, boy boy, boy boy muka guna dah ada mouse kot. Zaman <laughs> saya tuan tuan tak ada mouse. Belajar-belajar semua tak ada mouse. Kita orang keyboard dengan papan kekunci papan kekunci je kita pakai. <laughs> Jadi dulu zaman-zaman kita guna Linux guna guna oh, Linux. semua kan memang command base. Ah, command base. Jadi aa. dulu pakai CMD uh, DOS semua semualah dulu-dulu. Uh, sekarang dah dipermudahkan. Jadi sebab dah terbiasa, uh, kadang dapatkan email, saya buat control N control n n untuk navigator saya tekan control saya tekan n navigator jadi bila pergi ke sini kita akan nampak moving average eh moving average nah ha, contohnya period period saya masukkan 50 okey dan untuk ema adalah exponential moving average eh exponential apply close saya letakkan ha tuan-tuan Mata saya ni biru merah eh. Lain tak nampak lah. Jadi saya klik. Klik okey. Ah, tu dia. Itu je ema. Tuan-tuan nampak tak? Memanglah memang betul dia retest. Secara kasarnya. Memang dia akan retest setiap garisan ni. Tapi kita tak tahu. Mana hujung dia. <laughs> Mungkin kat sini. Dia retest. Dia terkejut. Pasal apa? Sebab dia mencari ema yang lain. Ah, tuan-tuan, ini Emma, oh, kau cerita panjang ni. Oh, <laughs> dah macam kelas ni. <laughs> Emma kita e lagi ringkas saja. Okay. Eh. Okey. Emma 50 DH1 tuan-tuan. Ini sorry. Okey, Emma 50 DH1 maksudnya ini adalah kawasan-kawasan re-entry by 4 jam. Okey. Ini si bagi satu tips lah bagi mungkin pada mereka-mereka yang mungkin baru nak mengenal BBMB, orang lama dia dah sub sub so ya kan bagi orang baru tuan-tuan <coughs> buka ke H1 EMA 50 di H1 ni tuan-tuan adalah re-entry buy di 4 jam tu cerita dia dan jikalau EMA 50 di H4 inilah kawasan-kawasan kawasan apa? sekejap eh ya, sebesar kan inilah kawasan re-entry buy di daily tu cerita dia jadi bagi siapa yang dah faham dia akan selalu pandang EMA 50 di 4 jam sebab dia tahu EMA 50 di H4 tu 4 jam tuan-tuan adalah tempat-tempat terbaik untuk kita nak entry dalam bacaan daily eh? Ha? ok saya rasa saya harap uh, dapat membantu yang bertanya tadi mungkin ada soalan lain Okey, tadi tu Saudara so Kambing Akika Kambing Akika Swiss Agro Mungkin boleh hantar sedikit kambing ke ganti. <laughs> Cik tak ada gerak-gerak <laughs> Okey, ada satu soalan ni dia agak panjang cikgu hmm. Tapi saya simpulkan basically apa yang dia tanya okay. Contoh apabila ada satu setup kat Delhi mm. dia, Kita nak cari setup sell dekat Delhi okay. Uh, dan dia berada di harga tertinggi dalam hmm. TF Daily tapi A, ada pair tak senang saya nak fokus ah tak ada dia tak bagi top oh, pair lah okay. okay. uh, tapi basically dia macam tu dia nak check setup up uh send -huh. so waktu tu dekat dekat daily hmm. dia adalah harga tertinggi okey tapi dekat weekly pula harga terendah oh okey okey Atau sebenarnya tadi penjelasan cikgu dah jawab sebenarnya uh, sebenarnya tuan-tuan cara saya jawab sebenarnya saya baca candle saya tak kisah tuan-tuan namakan apa sekalipun kalau saya boleh buka di sini saya kerja saya hanya membaca candle sebab ok soalan tadi bagus sebab maknanya um, di weekly adalah kawasan terendah di daily kawasan tertinggi yep. Okay. kunci dia tuan-tuan ada di mana saya tahu ramai confused <coughs> saya saya dulu confused tuan-tuan saya duduk pening eh ni nampak re-entry by di weekly tapi tempat yang sama nampak re-entry di, di daily tang mana nak masuk Okey, tuan-tuan, kunci adalah di momentum. Kunci di momentum. Kalau tuan, kalau yang bertanya tadi dapat terus bagi tahu kat mana pair senang saya nak fokus. Sebab ha. saya tak banyak pair saya tengok tuan-tuan minggu ni Dua hari ni saya tengok JPY je. Tuan saudara Hasif Harun. Ha. <laughs> uh, diharapkan boleh komen lah sebenarnya pair apa pair yang, yang cuba saya dimasukkan. Nak melompat, Senang sikit cikgu nak tengok um, kalau dalam bentuk chat. Okay. Okay, apa yang sekejap saya kalau nak mencari dan ambil masa sebab kita nak nak cut the time short kan uh, mungkin kita boleh lompat ke soalan lain dulu tu okay. dia ah, mungkin spawn. ah, tuan yang bertanya tadi tuan yang bertanya tadi ah, cuba nyatakan pair nanti bila Boboi dah tengok kita terus jump kat pair tu tidak ambil masa okay. kita ambil soalan lain pula ok saudara so dah Hasil Arun harap dapat komen ya ok uh, seterusnya daripada Lokmal Gosh Ha. Pair favorite kita cikgu, ha. Messi kuning. Bo oh, oh, oh. Okay ah. gol. <laughs> Okey. Saya pun menunggu-nunggu tuan-tuan, menunggu-nunggu sebenarnya. <laughs> Okey, um, saya saya tutup satu weekly weekly. Okey, jap eh. Tuan-tuan, apa tuan-tuan dapat dapat ni adalah saya Oh, tengok web TV eh. Okey. Macam boleh boleh tengok dan tuan-tuan semua dapat tengok, di depan ni ada lapan kotak. Okey. Lapan kotak ni erm um, empat sebelah atas adalah gold, empat sebelah bawah adalah silver. Tuan-tuan, <coughs> kalau tadi saya buka ada enam pair yang ada silver, okay? yang uh, sorry, enam enam pair yang ada JPY, sekarang ni saya tunjukkan ada lapan kotak, empat pair sebelah atas adalah gold, empat pair sebelah bawah, empat kotak sebelah bawah adalah silver. Cuma berlainan time frame. Sebenarnya Kedua-dua ni adalah adalah ada kait mengait. Ha, masing-masing membantu satu sama lain. Tangan saya gatal nak set gol ni. Okey, tak apa, set <laughs> <saya> tak <laughs> <dah> nampak. Nanti <laughs> <Auntie> dulu sebab <laughs> saya, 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 saya saya tak boleh nak fokus. <laughs> Tapi okey, satu benda eh, tuan-tuan eh, um, apa yang <laughs> berlaku setakat ni saya pergi kat gol dululah. Eh uh, mana saya punya gol? Okey, ni dia ini ada 8, saya buka, ini banyak sangat dia orang kata benda banyak sangat ni ya? tak apa saya boleh tengok, kalau boleh 6 tu memang saya layan semua, saya nak tengok pergerakan saya nak tengok pergerakan daripada sebesar-besar sampai saya kecil-kecil jadi saya nampak jelas bila kita nampak jelas tuan-tuan, bukan apa kita dapat mencari zone yang terbaik untuk kita naik entry bila zone tu betul, bukan apa tau dia punya floating ni minimum itu je entry ni mungkin saya sayang tuan-tuan sayang tapi bila saya rasa tempat yang tak cantik zone dia kalau floating tu lebih Bila lebih tu Dia tak sedap Dia tak Alamak Banyak pula float Haa ah. Ok uh, Ini adalah goal tuan-tuan Saya ambil yang besar dulu lah Kita ambil yang besar Monthly Ok tuan-tuan bapak boleh nampak Dia dah buat Satu breakaway kat sini Semua orang nampak Saya tahu ramai minat goal ni Saya pun tuan-tuan uh, Tahu goal ni semenjak Saya berhenti kerja Bulan 6 Tahun 2012 ha, masa tu gol tengah berada dekat puncak jadi bila, bila gol berada di puncak tuan-tuan banyaklah orang di luar sana yang membuat macam-macam package untuk gol saya salah <laughs> seorang yang terpedaya ha, <laughs> <who> Betul <laughs> cerita lama cerita lama <laughs> Ta Tapi di situlah saya belajar Tuan-tuan Emas -tuan. yang jual dalam pakej kecil-kecil Macam-macam Aduh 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 Kau nak kan Tapi tak apalah Saya anggap tu sebagai yuran Untuk saya kenal lah kan Pengalaman mengajar jadi, ha, kita Think sah. positif Tapi Alhamdulillah <laughs> <coughs> dah boleh dah boleh dah nampak okey tuan, tuan bila kita nampak suatu pergerakan macam ni eh dia dah buat breakaway kan saya menunggu retracement sebenarnya saya menunggu retracement okey <coughs> di manakah saya nak menunggu tuan-tuan oh, itu monthly besau so now orang kata monthly ni okey kita kecilkan sedikit pergi weekly jadi kita nampak bacaan setiap minggu okey sekarang bila kita lihat di weekly tuan-tuan cuba kita tengok ni EMA Mata tuan-tuan Mata tu cuba tengok MR50 Ni Nampak tak? Sekali dia dah test Garisan MR50 ha, ni Sekarang saya ulang balik MR50 MR50 tuan-tuan Yang berada di weekly Adalah kawasan-kawasan yang terendah Di monthly Dengan kata mudah MR50 di weekly Adalah zone Atau tempat Untuk re-entry buy Di monthly Itu cerita dia Ah, ha, jadi tuan-tuan, saya menunggu untuk jatuhan hingga ke garisan ni. Sebab kita semua spot market macam nak masuk sell kan. Tapi sebelum dia nak jatuh, dia mesti ada tanda-tanda atau signal awal untuk jatuh. Ha, dan signal awal, kalau kita saya kecekkan kepada daily, tak ada signal awal lagi. Tak ada. Tak ada. Pergi kepada H4 atau 4 jam, pun tak ada kenapa? tonton lihat dekat sini daripada ni minggu lepas kenaikan 4 jam tuan-tuan sesungguh si macam momentum buy momentum buy momentum buy dan EMA 50 sekali lagi EMA 50 saya ulang EMA 50 tuan-tuan nampak tak? masih berada di dalam BB maksud di dalam BB adalah masih berada di antara mid BB dan low BB jadi trend yang sedia ada masih lagi kuat. Cuma jarak EMA 50 dengan mid BB semakin jauh dan jarak EMA 50 dengan low BB semakin dekat. Maksudnya kenaikan semakin lama semakin lemah. Tu cerita dia. Jadi bila kita tahu kenaikan semakin lama semakin lemah maka ia akan membentuk apa? Membentuk market hilang volume. Ah, saya ambil konsep mudah. Sorry, saya pakai botol lain. Macam macam roket nak nak terbang lah. Okay, okay tuan-tuan. Nak terbang ni, terbang tinggi ni. Okay, jadi ini namanya momentum. Kuat. Jadi, bila dia nak jatuh, dia tak terus jatuh. Dia akan... Hilangkan momentum tu. Kurang. Kurang. Kurang tegak. Menyondong apa? Mencondong. Condong-condong, condong-condong baru jatuh. Ha, yang condong itulah makilang hilang volume. Ha tu senang cerita dia. Ha, ha, ha. Bila tuan-tuan nampak condong, tuan-tuan akan nampak candle-candle dah mula tutup dalam BB. Tu sebab BB tu penting. BB tu menentukan momentum tu. Bila candle yang naik tuan-tuan dah mula berada dia tinggi tapi mula tutup berada dalam BB, ah ha, itu tanda-tanda yang naik tu dah lemah. Jadi kalau kita lihat di sini tuan-tuan, nampak tak candle candle ni dah mula berada dalam BB. Dah mula cuba test mi BB, naik balik. Dia tak boleh dia, dia tak akan terus terkejut tu, tuan-tuan. Tak. Dia tak akan terus terkejut. dia akan test sikit-sikit buyer seller masuk. Buyer seller masuk. Buyer seller masuk. Dia akan test atas bawah. Tapi candle-candle ni tuan-tuan dah mula masuk atau berada dalam BB. Tu tanda kekuatan yang naik tu dah lemah. Ah ha, itu di 4 jam. Sebab kekuatan 4 jam ni tuan-tuan kalau di kalau dia, dia jatuh mencari katakan muncul momentum sell di 4 jam dia punya jatuhan dia mampu hingga ke EMA 50 di daily atau 5.10 low di weekly tu cerita dia hingga sekarang tak ada momentum sell di mana DH4 tak ada yang ada setakat hari ni ha, DH1 ada apa? wow ok momentum sell DH1 tuan-tuan ni MHB sell ni Okay, ni matrix cell Alright Saya suka tengok bentuk ni Ni zone untuk saya sell <laughs> Okay <coughs> Dan um, Bila bacaan H1 dah ada bacaan momentum cell Okay tuan-tuan Kita nampak ni Ni macam arah kukuh buy ah, ha, Di sinilah Kalau siapa guna satu time frame Dia lebih terarah untuk buy Tetapi kalau tuan-tuan menggunakan multi time frame bila tuan-tuan nampak kebetulan depan eh. Kalau tuan-tuan nampak ni arah kukuh buy di H1, jangan terus fikir nak buy. Tuan-tuan lihat di H4, tuan-tuan nampak apa? Ha, re-entry sell. Itulah jawapan dia. Ha, re-entry sell. Jadi itu dulu tuan-tuan saya asyik saya, saya dok tak kena. Saya pergi H1, ish ini arah kukuh buy. Alright, saya pun nak buy. Ha, tengok dia terkejut. Allah. Tapi tuan-tuan kena -tuan ingat, Eh? Setup di sini adalah, oh, kebetulan nampak setup kan, H4 re-entry cell, satu. H1 market hilang volume cell atau candle terlajak. Tetapi yang akan validkan bacaan re-entry cell di 4 jam, market hilang volume cell di H1 adalah apa? Ah tu kena tahu. Adalah momentum cell di M15. Selagi di M15 tidak ada bacaan momentum sell, maka re-entry sell di H4, market hilang volume sell di H1, tak valid. Ah, tu SOP tu kena tahu. Tapi jadi, kalau tuan-tuan dah entry awal-awal, maknanya tuan-tuan kena standby. Jikalau tidak ada bacaan momentum sell di, M di M15, di M malah ada momentum buy dan touch pula top BB buat momentum buy di H1, tuan-tuan, cerita je kena cut loss. Ah, jadi SOP kena tahu jangan tahan-tahan. Eh tak apalah, biar dia naik. Ah tak apa tak apa tuan-tuan ni sebatang dia naik MC account tu. Terciduk. Ah, <laughs> jadi bila kita pergi ke M15 tuan tengok. Tengok begitu betul-betul. Di M15 masih lagi ada bacaan momentum buy. Ni. M50 di M15 masih lagi berada di atas garisan MIB. Maksudnya dia masih lagi nak naik. Itu sebab bila kita nampak bacaan re-entry cell di 4 jam, kita nampak H1 buat MHV cell, jangan lupa full structure-nya ada di M15. Tuan-tuan nampak kat sini? Bermaksud dia masih lagi nak naik. Jadi, tanda-tanda naik tu dah lemah adalah apabila candle-candle ni tuan-tuan dah mula berada dalam BB dan juga MA50 berada di bawah mid bibi dan jarak EMA 50 dengan mid bibi semakin lama semakin jauh dan EMA 50 mendekati low bibi yang ketika itu dah mula menguncup ke atas. Ha tu cerita dia. Itu <laughs> sebab saya kata kena bersabar. Bagi sesiapa yang awal-awal dah sell, bagi yang modal besar tak ada masalah. Bagi kita yang modal kecil tapi tamak ah, ha, okay. memang biasa terkena ah, ha, jadi tuan-tuan dalam bacaan BB kena tahu garisan top BB di H1 ni adalah kawasan-kawasan tertinggi kawasan resisten di 4 jam low BB ni tuan-tuan adalah kawasan-kawasan apa support di 4 jam tu kena tahu ah, ha, jangan main masuk ke. so sekarang apakah situasi terbaik Adakah kita nak sell sebab kita dah nampak macam momentum sell? Adakah kita nak sell sini? Jika kembali rujuk ke M15 tuan-tuan, belum lagi ada sebaran tanda-tanda untuk candle di M15 untuk jatuh. Belum. Jadi pada saya, monitor. Sabar. Jangan nak terus masuk. Nak terus masuk, modal besar lain lah. Kalau tuan-tuan ada modal $10,000. Masuk 0.01. Ha, memang boleh lah, tak MC lah. Tapi kalau modal cuma 100 dolar, time ni juga nak masuk 0.05, kejap kan MC. Betul. <laughs> Jadi, benda tu kena jaga tuan-tuan. Kesabaran sangat-sangat penting. Kita ada 8 minit lagi, berapa? Ada eh, 8 minit lagi. Haa... Uh. Macam biasa lah Diharapkan semua yang minta Dan trade pay gold tadi hmm. uh, jelaslah dengan penjelasan Dari cikgu semua tadi Kita rasanya 8 minit terakhir ni 7 minit terakhir ni Kita boleh tengok lagi satu soalan tak cikgu ya, eh, Boleh boleh silakan Okay. Tadi gol adalah peminta hmm. Nama dia dalam bahasa Jepun ni saya tak boleh baca <laughs> <laughs> Okay, kita ada daripada Saya rasa yang ni lagi menarik kot, Zildijan Sepai Katanya ha. Pair AUD USD Oh AU? hmm. okey, Cantik cantik Siang tadi saya ada post AU di 4 jam pada ketika Saya post tu Dalam zone-zone MHB sell di H4 Kita lihat Ah, okey, tuan-tuan Okay Tengok eh Di 4 jam Kita buka sini lah B -b Okay tuan-tuan Pada ketika ni ni zone market hilang volume sell 4 jam dan kawasan-kawasan tertinggi untuk daily tapi adakah dia nak jatuh ha, tadi market hilang volume di H1 re-entry sell di H4 full structure di M15 yang mana setup tu jangan memang biasanya saya tak ambil tak, memang saya tak tak tengok tapi apabila muncul market hilang volume di H4 bermaksud re-entry sell di daily dan full structure DH1. Ah uh, part ni saya akan tengok. Saya akan tengok. Okey. Lihat tuan-tuan, betul ni MHV cell di 4 jam, cuba tengok DH1. Tuan-tuan, DH1 tidak ada atau belum lagilah bukan tidak ada. Belum lagi ada sebarang bacaan momentum cell. Bermaksud, bermaksud apa? Bermaksud belum lagi ada sebarang confirmation untuk menyatakan bahawa H4 ni makin hilang volume sell dan daily ni re-entry belum ada lagi trend di daily masih kuat uptrend kenapa? sebab EMA 50 masih berada di dalam BB ok satu lagi nampak tuan-tuan saya bila saya bercerita saya banyak guna EMA 50 pasal apa? EMA 50 ni trend tuan-tuan trend ok berapa boleh tengok sekarang nampak EMA 50 keluar pada low BB dan masuk balik. Kejadian ni bentuk ni tuan-tuan berada di daily bermaksud di weekly adalah hari entry buy. Tu cerita dia. Ulang-ulang-ulang tu juga. Ulang-ulang tu juga sebab cuma cuma biasanya kita tak sabar kan. Nah itu yang banyak berlaku tu. Ha, jadi sebenarnya kalau jatuh sekalipun di H1 momentum sell, tuan-tuan, trend di AU daily masih lagi uptrend. Eh? Ah ha, tengok EMA 50 masih lagi berada dalam BB. Aa, jadi um, bagi sesiapa yang plan nak sell, saya syorkan perhatikan kepada H1. Apabila muncul bacaan momentum sell di H1, maka baru dia akan validkan jatuhan. Jatuhan pun hingga ke daily 5.10 low dan trend di daily masih lagi uptrend. Maksudnya jika kalau fokus sell, ini adalah sekadar retracement. Ah yang dah berlaku Uh, atau bentuk-bentuk re-entry buy contohnya tuan-tuan nampak kat sini tuan-tuan nampak tak kat sini ni zon-zon kita nampak market hilang volume buy di 4 jam dan pergerakan ni tuan-tuan adalah mengikut trend di daily ha tengok di daily nampak candle masih apa memang dia masih dalam BB bermaksud ini adalah bacaan momentum buy di 4 jam ni market hilang volume buy bermaksud ini adalah re-entry buy di daily ni juga saya ada post saya ada post uh, pada minggu lepas so kenaikan masih tak banyak lah so tuan-tuan di sini maknanya cuma bacaan awal dan kalau sell sekalipun macam saya katakan tadi jatuh dia tak banyak sebab di daily trend masih up hmm. ada 4 minit lagi ada 4 minit lagi ok ada 4 minit lagi hmm. Sejauh uh, sejauh pendek-pendek lah kita boleh kembali kepada Haziq Harun tadi boleh Ah ha, boleh boleh <coughs> boleh Okey Harun tadi dia bagi dia kata contoh pair terdekat adalah di AUD JPY Okey dia kata di zone untuk re-entry buy tapi mm -hmm. di weekly masih di sell Oh okey okey cantik soalan yang bagus soalan yang bagus Soalan yang <coughs> bagus terima kasih terima kasih Ah okey Tonton tengok weekly betul kawasan re-entry sell di daily betul kawasan re-entry buy mana nak masuk buy ke sell <laughs> ok tuan-tuan dalam setiap re-entry dia mesti ada confirmation re-entry sell hanya akan valid bila dia punya confirmation tu berlaku tu sebab saya buat satu SOP bukan saya buat sebenarnya memang dah lama cikgu Omar dah cerita lama dah cuma saya nak mempermudahkan tu saja sebab uh, ramai yang macam alamak Cara nama macam mana? Saya cuma mengambil apa yang cikgu Omar, cikgu kita cerita dulu. Saya untuk permudahkan itu je, tak ada apa-apa pun. Saya tak berubah apa-apa. Am Ambil benda yang sama saja. Mungkin dari segi penceritaan itu saja. Benda yang sama je, sof yang sama pada pada cikgu kita, cikgu Omar dan juga cikgu Rohi. Ah uh, okey, bila um, ada re-entry set di weekly, okey. Then uh, ada re-entry by di daily maka bacaan-bacaan yang akan memvalidkan perjalanan atau baca re-entry ni adalah momentum. Adalah momentum. Okey. Bila ada bacaan AJ weekly, re-entry weekly dan kita nampak ada bacaan momentum sell di 4 jam bermaksud re-entry sell di weekly tu dah valid. Saya belum cerita pasal entry. Cuma beritahu setup tu dah valid, dah betul. Dan macam saya katakan tadi, ianya hanya akan terbatal. Kita kena terima eh kita kena terima yang bila kita baca mesti ada betul mesti ada silap so kita kena tahu di mana kita betul di mana kita silap selagi entry kita tu betul belum lagi ada kesilapan dan kita hold tapi kalau kita lihat momentum sell dah berlaku sekarang ni Jumat lepas eh katakan besok atau lusa, sepap muncul baca momentum buy di H4 kita dah tahu bacaan kita punya sell tu based on weekly terbatal Ah, ha. dan kalau kita nak rujuk pula dia kepada katakan nak uh, pergi kepada daily daily uh, ada re-entry buy yang akan memvalidkan setup re-entry buy di daily adalah apa? adalah momentum buy di H1 Ah, jadi benda tu kena tahu tu yang kalau kita cari apa yang memvalidkan benda tu memvalidkan re-entry tu memang kita kelangkabut lah dan kalau kita rujuk dekat H1 ah, tuan-tuan nampak di sini ya yeah ha, ini keadaan sedang mengelirukan kita kenapa? ini ada bacaan momentum buy nampak? tapi tapi apa? tuan tu nampak tak BB? BB flat BB flat BB flat bermaksud tidak ada kekuatan nak naik Ah. Uh, <laughs> Kira macam uh, retracement sebenarnya. Uh. Ah, tu sebab tuan-tuan nampak momentum <coughs> buy BB flat. Ni pun BB flat. Market dan kedai sideway. Dia nak lebih mana? Dan cuba tengok. Tu 1 ana cikgu. Ah uh, ni cuan. Sebab momentum buy di H1 akan validkan re-entry buy di daily. Betul. Tetapi momentum buy kat sini, BB the flat. BB tuan-tuan, walaupun walaupun ada candle momentum buy, BB flat. Bermaksud market akan buat sideways. Jikalau dia nak naik, apa yang berlaku? top BB akan kembang ke atas, low BB kembang ke bawah dan terbang. Ah, ha, benda tu. Bila dia naik, jikalau besok top BB kembang ke atas, low BB ke bawah bermaksud dia naik dan membentuk momentum buy di H4 jika kalau muncul, maka setup re-entry sell di weekly terbatal. That's why kita nak tahu di mana kita betul dan di mana kita silap. Okey, macam saya katakan tadi, AJ ni dia mengikut bentuk NJ yang dah berjalan. Okey, AJ sideway. Cuba lihat NJ ni last one last punya. Ni masa tambahan. Masa kecederaan. Okey, kita kita nampak. Kita nampak eh. Ajak eh tuan-tuan eh. Okey, kita nampak di weekly re-entry sell di di NJ. Okey. Di daily untuk NJ semalam re-entry buy. Tetapi kita nampak dia dah jatuh. Ah. Jadi apa cerita dia? Okey. Pergi pada H1, Kita ya, tuan -tuan, eh tuan-tuan ha, eh. ni ni sebenarnya cara untuk kita belajar. Saya tandakan ni. Ni ada momentum sell di H4. Bermaksud weekly dah valid. Okey. Dan tidak ada baca momentum buy di H4. Bermaksud weekly tak terbatal. Okey. Pergi kepada diri sebab semalam kita nampak daily re-entry buy kan? Entah. Pergi H1. Tonton nampak. <coughs> nampak tak? AJ dia masih flat lagi in the flat dan flat dan flat akhirnya tuan-tuan, tuan-tuan nampak BB kembang BB kembang ada pula momentum cell kat sini dan BB dah mula kembang then dia jatuh ni cara dia bergerak ni cara dia bergerak bentuk ni yang kita jangkakan untuk muncul di AUD JPY uh, so saya rasa um, menjawab soalan tu dan satu benda yang saya nak kongsikan tuan-tuan apabila tuan-tuan trade pay AUD Eh, sila lihat semua pair AUD Biasanya ada bentuk-bentuk yang sama Begitu juga dengan NZD Dan bentuk di antara AUD dan NZD ni Biasanya bentuknya adalah hampir sama Itu sebab saya suka AUD jadi NZD Pair ni membantu yang lain ha, Dan jika AUD lemah dan lemah dan lemah Maka pair EUR AUD InsyaAllah akan naik ha, okay. so, Saya rasa itu saja untuk malam ni Uh, harap dapat uh, perkongsian ni dapat membantu tuan-tuan untuk membuat keputusan yang terbaik supaya tuan-tuan lebih profit daripada loss lah <laughs> loss tu confirm tapi bila lebih profit end up kita dapat profit ok terima kasih uh, sekali lagi Selamat Raya Aidiladha semoga pengumuman kita tahun ni Allah permudahkan Allah terima dan semua kehidupan kita bersama keluarga dirahmati Allah Assalamualaikum Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh InsyaAllah Jadi uh, Soalan terakhir tadi Daripada Asyik Arun tu Harap dapat menjawab soalannya Dan juga pada tonton dan perempuan yang lain Boleh juga di-apply ke pair-pair yang lain So basically Apa yang Cikgu Hazlan kongsikan Ilmu, analisa atau cara bagaimana Kita nak tengok chat menggunakan BBM ini Boleh digunakan Dalam apa-apa jenis pair pun So bolehlah tonton episod-episod yang lepas Kalau ada ilmu-ilmu atau part-part yang tertinggal yang anak yang tuan-tuan dan perempuan boleh rujuk semula. Jadi terima kasih. Tadi saya cek uh, view tertinggi kita dalam 243 orang. Alhamdulillah. Jadi kita, kita, di CTCF yang mengucapkan terima kasih banyak-banyak atas sokongan anda semua. Kasih. Dan saya mewakili tim CTCFM buat semua penonton setia Bicara Teknikal. Kami ucapkan selamat Hari Raya Aidiladha. Seperti yang cikgu maklumkan sebentar tadi Diharapkan pengorbanan kita semua diberkati Allah Jadi kepada tuan-tuan dan perempuan yang mahu Mengetahui sedikit sebanyak mengenai Bagaimana pasaran mata wang bergerak dalam bentuk fundamental Jumpa esok 10.30 malam bersama dengan si fundamental kita Cikgu Yun CTC Setakat ini saja jumpa lagi di Minggu Harapan Semoga trading anda pada minggu ini Profit selalu InsyaAllah Amin